Perkembangan Bursa Malaysia. Bursa Malaysia dibuka rendah hari ini dan ia berhubung dengan pasaran global yang terkesan dengan impak pertikaian perdagangan Amerika Syarikat China yang belum selesai. Pada jam 10.09 pagi tadi, Bursa Malaysia jatuh 17.91 mata kepada 1,597.14 mata. Antara saham aktif, Tawin PA kekal rata pada 5 sen, Tawin WA juga tidak berubah pada 4 sen, manakala Tawin susut 1 sen menjadi 1.55 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Allianz Malaysia Berhad naik 22 sen kepada RM13.86, United Plantation Berhad meningkat 20 sen kepada RM26 dan HSI H6R menokok 18.5 sen menjadi RM14.